sekarang ni saya akan memperkenalkan kepada anda semua tentang salah satu produk yang kita keluarkan, iaitu adalah untuk TV bracket lah. So jom kita tengok. Okay, ni adalah TV bracket yang ada satu isu teknologi keluarkan. Apa kelebihan TV bracket ni lah? Yang pertama, dia boleh digerakkan mana-mana saja, anda boleh tengok sini ya. Dan juga sini kita ada satu floor, tempat untuk kita letakkan sama ada DVD player ataupun apa-apa saja, brosur dekat atas sini. Dan satu lagi kelebihannya, saya bawa anda kat sini. Anda di mana anda boleh adjust di anda boleh adjust untuk kedudukan ni bersesuaian dengan TV. So apa saja set TV daripada saiz 32 inci, 40 inci dan juga 60 inci anda boleh letak sini. Di mana cukup boleh adjust kat ini saja sebab bersesuaian dengan saiz TV yang anda pakailah. Dan juga satu kelebihan ada apa yang menyebabkan benda ni kukuh adalah yang ini. Selain daripada anda boleh letakkan macam ini, juga anda boleh buka ini dan kuncikannya macam ini. So inilah kelebihan yang kita ada untuk TV bracket ni, yang memang hanya dijual untuk distrak teknologi saja. Jadi untuk apa-apa maklumat lebih lanjut, anda boleh layari laman web kami di www.distrak.com.